keluarga kita, sahabat kita, orang keliling kita. Dan yang paling penting bagi saya sebagai Roshamno tu, selain daripada keluarga saya, peminat-peminat saya adalah yang teristimewa bagi saya. Jadi saya menganggap bahawa ini adalah produk yang istimewa untuk mereka yang teristimewa. Jadi saya sarankan produk yang saya buat kajian secara saintifik dengan bahan yang boleh mengubat kanser, bahan yang boleh mengubat pelbagai jenis penyakit. Jadi saya hadiahkan kerjaya saya yang dibina oleh peminat-peminat saya selama 35 tahun masih kekal di pasaran. Saya hadiahkan semula kepada peminat-peminat saya yang teristimewa.